Kami masuk gua. Kami masuk gua. Alah jaminnya nenek kita. Jom masuk gua, jom. Jom kita masuk gua. Kami nak pergi masuk gua. Jom ikut kami. Hai sikit pun. Oh, ada kelawar weh. Buat jaga langkah tu mak, ada lubeh. Tu nampak tu kelawar semua. Banyaknya. Buat langkah tu tengok bawah ya. Busukkan bau dia. Tapi dia dah biasa kok orang masuk dalam ni. Banyak. Nur tak pasang lampu. Nur tak pasang lampu ke? Dah. Banyak dah kan? Oh. Lawa dia tu. Susah nak tangkap ni betul-betul. Ini gua apa taman layang-layang eh? Gua kelawar. Kelawar ya? Kelawar. Okey, alhamdulillah keluar dah pun. Sorry. Jom. Bukan. Dia nak bergambar.